Lagu Nasikal Bubu Mesra ciptaan itu untuk bangsa kita ni duduk. Orang panggil tak ayah kita ni Tok Wali Benewaku. Nama dia Tok Sai Ali. Lagu ni ciptaan dia. Boleh kau tak ingin? Nasikal Bubu Mesra boleh menatua nak tau bilang, tau bilang, tau bilang. Malai-malai dia mengajar. Pagi hari dia duduk surah, surah, surah. Oh anak tu bilang, Tok Haji Zakaria. Dia duduk kapung pula, pula satu, pula seribu. Nasi kabu bunga surah. Boleh menatua nak tu bilang, tu bilang, tu bilang. Malai-malai dia mengajar. Pagi hari dia duduk surah, surah, surah. Oh anak tu bilang, Tok Haji Zakaria. Dia duduk kapung pula, pula satu, pula seribu. Nasi kabu bunga surah. Boleh menatua nak tu bilang. Pagi-pagi lagi mari, anu orangnya nak mengaji. Tok guru duduk mani, anak murid duduk nanti. Tok guru seneng hati, anak murid mari mengaji. Tok guru seneng hati, anak murid mari mengaji. Sukanya hati, depan hari curah hati. Nasi kabur bunga surah. Boleh menatua nak tu bilang, tu bilang, tu bilang, tu bilang. Malai-malai dia mengajar. Pagi hari dia duduk surah, surah, surah. Oh anak tu bilang, tu Haji Zakaria. Dia duduk kapung pulang, pulang seratus, pulang seribu. Sekianlah dulu untuk lagu ni.